Anda ingin menjadi juara seperti mereka? Rancangan realiti kanak-kanak nombor 1 negara kini kembali. Dan kepada anda yang berusia 9 hingga 12 tahun serta memenuhi syarat-syarat berikut, selahkan bakat anda di sesi uji bakat kami di lokasi-lokasi ini mulai 10 pagi. Holiday Inn Hotel Penang, The Zone Regency Hotel by the Sea, Johor Bahru, Hotel Permai Kuala Terengganu dan Alamanda Putrajaya. Layarilah www.tv9.com.my atau hubungi talian tertera untuk maklumat lanjut. Idola Kecil 5, cipta bintang di TV9.